Pakcik nak tengok juga. Oh, dah start lah scroll. Yo, ni yang pakcik suruh Aikal mainkan. Alah, nak join fit. Pakcik terlupa. Sekejap lagi ingatkan pakcik, ya. Yeah. Masuk dalam Discord tau. Yang mana yang tak masuk dalam Discord. Masuklah dalam Discord. Dalam Discord. Kita boleh bermain. Buat damage lah. Macam mana harian pakcik? Ambil. Wah. Korang pergilah main dulu keluar jap. Kesian Abie tak dapat main. Bukan, oh, tadi kena banyak nak main. Jadi nanti pak cik bagi banyak. Nak main kat luar dah bagi. Lagipun Nabi kan dah main, asyik dapat coklat je hari ni. Kena lah tukang orang. Mana Nabil? Semen dia. Nabil. Ada Nabil. Wih, apa asal dekat lobby Discord pakcik ni ramai benda? Semua ni nak tahu. Nak tengok pakcik, sayang pakcik ke diorang ni. Betul ke? Tak tahu, tak saya. Tak boleh. Baiklah pakcik nak main dengan Bok Kehek. Dengan Naim. Naim main betul-betul tau. Eh, Naim pakai hero pecah. Oh, Naim. Pakcik... Julia. Aduh, tak awal. Eh, Naim. Jangan mute, Naim. G. Nak main jangan mute. Ini pro player Ruby lah. Nanti ajar pakcik item boleh, G. Boleh. Pakcik suka Ruby ni sebab dia comel. Dia boleh sak, boleh ni. Apa nama tu kita panggil? Dia boleh sangkut orang. Eh, Naim, kat main Naim. Kenapa tu? Kak Mai ada bully. Naim dengan tim siapa? Kak Mai. Bunuh kau ni. Kak Mai. Kak Mai. Aduh, sakit. Amir padulah, Amir. Mana ada padu? Amir esok tau, pakcik. Live, pakcik. Boleh untuk. Pakcik dulu first blood. Pakcik. Oh, tak apalah. Mati sekali. Kenapa pakcik cakap macam tu? Pakcik tak ada tenaga. Pakcik pun. Pakcik suka guna Astas eh? Suka apa? Pakcik mati roll, cok. Suka guna Astas eh? Tak suka pun. Pakcik suka guna gajah ni, comel. Army. Oh, ada flicker. Oh, ada ni nak berhati ni. Pakcik. Pakcik. Come ya. Oh, dia pakcik tak larat. Bunuh naik ni. Naik sini kau. Sini naik. Apa? Terima kasih. Siapa yang pakcik bunuh tu? Oh, pakcik bunuh saya. Mata pakcik. Minta maaf. Pakcik tak sengaja. Tak apa-apa. Kita jaya tadi. Musha ada dendam. Eh, kenapa? Musha ada dendam. Oh, Naim, sini kau. Sekejap tau. Berani sekejap bunuh aku tadi. Sini lah. Lepas ni pakcik bagi main kat korang semua, ya. Sabar. Kau ajak Nabil ajar by one sini. Sini. Sini kau. Korang tak main tu buat apa? Kejap pakcik ajak korang main, ya. Sian dorang yang tak main lagi ni. Nyaru tu. Sian dorang lagi. Oh, apa yang kesian? Aduh.
Siapa yang retik Musha tu? Itu dia mesti gelap. Musha. Musha gelap comel tu. Macam ni tu. Gelap macam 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 cipang. Chimpanzee tak baik lah. Kau dah penat-penat sampai 1000. Kita bagi chimpanzee kan kau? Dah, mana dia sampai lah pun chimpanzee lah. Nampaknya kita kena turunkan rank dia. Okey, boleh tak saya nak mute? Siapa tu? Saya nak mute pun. Sini dah nak aim. Kenapa ramai nak main dengan Pakcik Zahid dalam Discord ni? Sini. Semua nak fight baiklah. Tu dia bagus. Hati-hati. Masuk sini. Masuk. Open. Buka kali kau. Masuk. Buka kali. Nasib banget. Sini naik. Buka kali. Dah lu ni. Cek naik. Lambat. Dah dah habis dah punya ke situ. Baik bah Naim. Padu tu Naim ni. Itulah Naim. Tentu bah Naim. Musa ada dendam. Musa gelak jahat cok. Tentu bila. Bila Musa gelak tu dah buat orang rasa meremang cok. Kalau bulu pelik. Ya Allah. Menyacak bulu pelik. Oh. Mereka kalau buat macam nampak ni. Nah. Itu bawah tu mau menyacak. Astagfirullahaladzim. Farid, kenapa cakap macam tu? Apa bawah? Janggut. Astagfirullahaladzim, Farid. Oh, janggut. Okay, janggut. Farid nak cakap bu. Bu apa ni? Yuk. Megumi. Mana Musha cok? Wah, nampak orang di sini. Hah? Aduh. Sorry. Oh iya, ramainya. Back. Haa, ah, Remy. Masuk, Remy. Wih, pakcik cok. Gila. Cantik lah baca yang skin gojo ni. Mantap bah Naim. Best kan? Patu cute Naim. Gojo cantik. Gojo menawan cok. Mantap pakcik. Ya, baik. Okay, Naim. Sudah semua Naim. Pakcik dah tak larat sangat dah tu. Banyak bagi can dah.
Oh, mi. Eh, mi yang pula. Oh yo, double kill. Aduh, cok, bokeh ni. Ada ya, krik-krik kalau dia. Ui no. Musa keras ni macam batu cok. Musa buat macam cok. Kerasnya. Awal lah gerahnya. Tak ada damage. Tak ada retri. Tak ada retri. Nah ni ke dok? Eh ni ke? War. Beraninya anak ini. Hah, berani anak ini. Wih, wih, ulti, ulti kau. Astaga, mantap gini combo. Eh, balik kau. Mantap bawa dia punya combo. Itulah, ambil dia combo. Tak kaleng-kaleng. Oh, korang tak ada MM eh? Mata MM kan tu? Memang nak tayang skin. Jaga makna. Yo. Ready lot. Musa ni tak jatuh lagi tu. Dah angkat kata macam tadi. Auto reload lah. Okay, faham. Cuba kau cakap Musa ni instant lah. Musa instant, Musa. Jangan lock. Ui. Aduh. Mantap. Aku aduh stres. Ui, gila cok. Mau naik combo dia orang ni. Aduh, Musa nak end bang. Santai bang Musa. Musa bagilah santai lu. Musa tak relay lah. Oi, satu hit lagi. Satu hit lagi. Santai lah. Why pun kan. Macam main rank. Kau ingat main rank apa nak NN? Santai lah. Main rank lain lah cerita. Custom pun nak main N awal lah. Apa dulu lah. Defend. Kita boleh menang, kita belum menang. Percayakan diri anda. Jangan percaya dekat kata Musa. Musa tu tipu, fake. Nak menang kena ada confident. Confident pun boleh. Ya na, ayak minna no toko ikou ze. Yeay.
Mencari. Balik luar je. Tak tenggan. Mana mau lari? Ui, ui. Oh, nak ini pulak kacau. Kau oh, lah nak ini tiba-tiba ada. Kau lah padu. Janganlah bunuh orang. Ui, balik cok, balik cok. Ada pakcik tu sakit. Go pakcik. Ya, ya, baik. Jangan pakcik. Jangan. Go pakcik. Santai tu. Kita main sampai 20 minit eh. Awak lagi. Eh, Johnny, Mr. Pakcik dah pakcik tak larat tu. Itulah, Musa. Musa tak ada boleh pakcik. Kita kena usaha untuk menang pakcik kan? Baik, nampak. Betul. Nak menang jangan kena paksa. Menang kena santai. Tengok sampai main lot tu. Oh. Nak menang ni masa main lot. Ambang rang tu. Macam main custom. Custom kau lot. Oh. Eh, balik cok. Balik dulu lah, balik dulu. Boku saikyo dakara. Oi! Oi! Tak guna! Astaga, nak aim tunggu last hit aku, last hit terus tu. Tunggu last hit. Bang tu nak aim. Wah, lepas tu nak ada ni nak pergi hobi, hobi, hobi. Macam nak lawan. Hobi Musa adalah main ML. Dan tim-tim main ML. Layak. Layak. Jangan kau takut. Weh, beli Athena ke Immortal eh? Dia banyak damage cok. Athena ni model. Ya Allah, anti pati. Ni teruk anti pati. Astaglah. Oh, mata. Defend, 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 balik, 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 defend, defend. Apa lagi pakcik? Go pakcik. Baik, baik. Defend cok, defend cok. Kita kena nyanyi lagu apa pakcik? Baik, kita nyanyi lagu. Mana ada beberapa nabi cok? Akhirnya, cok. Ah, bisa. Dalam Musa beria ini lah beria Musa. Hei. Masuk dalam Musa. Dalam Musa. Orang semua beria. Cok. Apa? Orang beria tak boleh dia beria boleh. Ha, ah, masuk Musa. Sus. Sus dulu. Beli menang. Santai beli menang. Percayakan diri anda. Cuba main macam kita orang tadi. Main 30 minit. Aku buat macam kopi gitu. Okay. Eh, jangan paksa Amin je lah nak cari apa. Cari siang kan? Tak apa bersuara ya. Bantai dia ni. Banyak kan. Ush, ada ni cok. Tapi dia hati aku kurang. Bantai. Oh, aku boleh fight dengan dia. Aku boleh fight dengan dia. Aku boleh fight dengan dia. Okay, let's go. Menang cok, menang cok. Boleh rata ni. Eh, Aisha. Kira-kira datang. Dia lihat atas Aisha. Kena cari MM je kan? Ambil buff. Yang bagi dong buff. Power lah bokeh main. Kan, power dia kan? Itulah. Cok, weh, lot lu apa? Weh, dia orang boleh charge cok. Pakcik dah mengantuk betul. Itulah. Tolong. Assalamualaikum. Ya, on doin. Assalamualaikum. Ha, Ica jaga bisnis. Akhirnya dia datang, sobat. Abdon, kenapa tadi tak nak buka game, bro? Oh, dia lock. Baik. Eh, balik. Nanti nah, ni Musa push. Telefon tadi yang itu. Aku tak tengok mana. Ini. Janji. Jangan Musa kejar, Musa kejar. Eh, lah. Ya, aku nak
Gila ni orang. Mau fight dengan awak. Aduh. Aduh, balik. Yo Allah, gue sakit. Eh, balik cok. Tawa. Balik. Tawa cok. Astaga. Tawa. Ya, besar. Minion, minion. Oh, wow, takkan tak ada orang apa minion. Mana mau air turun. Ah, tinggal ni menang. Let's go. Ah, pun betul dia bisa kena comeback. Switch dia dah main zaman order tu pun kalah. Itu tadi. Power dah tadi. Tapi tak ada siapa nak sambung. Kalau tak ada end dah. Betul. Uish, silver cok. Mantap cok. Tengok. Walaupun 11 mati tapi tak coklat. 12. Bokeh. Terima kasih Bokeh. Baiklah yang dah main. Terima kasih dah main. Boleh duduk kerehat dekat bawah. Minum-minum teh dulu. Boleh berambut. Boleh berambut. Yang menang boleh ni lagi pakcik kan? Pakcik, yang menang beli lagi kan? Dah tak boleh. Ya. Yang tak main lagi kecuali my best friend Muzamil. Invite. Okay. Score. Yang dapat MVP boleh stay. Ya Allah, wow. Dapat MVP maksudnya. Tebak betul-betul lah, Afton. Nusya duduk atas, Nusya dah kalah. Afton ni tak tebak. Invite koci. Siapa? Pakcik, lem. Sepro. Afton, Afton. Afton, tebak betul-betul lah. Nusya, invite Nusya. Kejap. Mana Afton? Cari Afton dulu. Nusya, invite Nusya. Tipu pakcik. Korang tengok tak? Ada tak nak korang tengok nama Afdon kat sini? Tak ada kan? Ada kan? Ada. Pakcik ada silap. Semalam Afdon dah janji dia tak nak tipu pakcik. Tapi hari ni pakcik lagi. Pakcik Afdon dah masuk. Korang tengok ni eh. Korang tengok, korang saksi eh. Kalau Afdon tak ada, pakcik off eh. Terus. Okey, korang tengok ni. Chocobi, Merlin. Sini, Snap, Retot. Kenapa ni? Ambil limbat nak beroi. Tak ada. Abang tak ada. Pakcik, Nabi dah masuk ke Nabi dah.